Hai gang, assalamualaikum semua, selamat datang ke Raine channel. Saya Raine. Kita bertemu kembali. Hari ni kita nak buat something special. So kita nak buat product review. Saya ni seorang yang suka make sure lantai bersih. Okay, so every time guna penyapu, so rasa macam asal kat sini berpasir lagi, kenapa kat sini ada kotor lagi, ada bot lagi, macam tak boleh sapu, macam wasting my time. So dah tak tahan sebab rumah sentiasa berabuk. Like kita sapu pagi and then tiba-tiba petang macam, wish, mana datang abuk ni? Macam what? So untuk selesaikan masalah ni, kita beli this thing dekat Shopee. So basically alang-alang kita buat Shopee Haul lah. Okay, so kita nak unboxing 1, 2, 3. Tada! Okay, ini adalah vacuum cordless AIRBOT. Okay, AIRBOT vacuum cordless, and okay, this is the kotak. So, okay. So, dekat description kat bawah, saya ada sertakan link dekat mana saya beli. It's a trusted seller, preferred. So, okay. This is first time tau beli vacuum cordless. And dulu zaman-zaman dulu kita, even sekarang pun masih ada vacuum yang berwire kan. So bila kita vacuum bertali dan macam dah tak sampai, kena macam plug, another plug. So kita ada teknologi baru which is yang ni AIRBOT. Kalau tengok kat kotak dia, is exported by Japan, Tokyo. Tahu kan ada juga vacuum yang lebih mahal which is Dyson, beribu-ribu. So ini hanya dalam 200 lebih. Nanti korang boleh check it out, tahu link kat bawah tu. So okay, let's go, kita unboxing. Let's go. Excited gila gang. Okay, ni apa dia guys. Oh my god, my new best friend. Okay, let's see dalam ni guys. Okay, first of all, atas dia ni, okay, ada batang vacuum. Kita put aside first, and then okay, ada screw. Mau kedai. Okay, dia punya accessories, ni brushes, okay, charger dia, ni charger dia, kita buka. Okay, ni pun dia punya vacuum punya ni. Wow, dia punya holder. Nice. Okay, kita biarkan dulu semua dalam plastik. Okay, dia punya roller. Oh my god. And of course dia punya motor semua kat dalam ni. Okay. And the last one is of course the manual guys. Manual. iRoom, I clean, I care. So that's all, dah tak ada dah. Ada 7 barang dalam kotak ni. So dan manual. Vacuum ni kenapa saya beli? Tak ingat spek dia, kita kena baca kat sini. So spek dia cordless vacuum. Dia cordless, and then berat dia hanya 1.9 kg guys. Dan bateri dia adalah 2200 mAh, light ion. Okay, and then power dia 150 watt. Kekuatan suction dia korang tengoklah description tu, senang kan. So dia kata kat sini kita boleh
low spin boleh 45 minit boleh pakai, and then kalau high spin 25 minit. So yalah, wajar lah sebab dia cordless kan. So tak boleh expect nak guna 24 hours bateri dia tahan, memang tak lah kan. Okay, so jom kita buka. Okay, let's do it. So kita tengok charger dia. Okay, ni charger dia. Okay, dia boleh gantung kat dinding So that's why lah tadi ada screw ni. Okay, so charger dia adalah adapter seperti biasa, 3 plug. Wow, nice. AIRBOT. Kita tengok details. Okay, ni dia bulu nice. Boleh cabut ke? Tak boleh cabut. Oh, okay, boleh cabut. Boleh basuh. Okay, cool. Boleh basuh, nice lah kan? 360 darjah. Wow, okay. Okay, megang dia. Okay, so this is dia punya machine. Okay, jom pasang ni dulu. Dan kita masukkan dia. Nice. Okay, gang, so kita dah pasang. Let's on it. Okay, dengar 1, 2. Jom kita try. Ini nombor 1 Okay, let's try nombor 2. Okay, barangkali yang putih tu mungkin kotoran yang melekat. But nice. Bunyi tak bisa langsung. Nampak tak guys, betapa bestnya. Sampai kapet ni boleh tarik. Okay, sekarang kita nak try yang this one. Okay, so ni yang kecil pula, kita nak bersihkan keyboard. So kalau korang tengok dia punya abuk semua kat dalam ni. Okay, let's clean up this.
So gang, itulah dia punya suction dia, memang power, memang terbaik, terus sedut, dia tak bagi chance. Saya sangat happy dengan vacuum, dia sangat best. So this one dia warranty 1 tahun. Nak kata berat 1.9 kira okey lah, not bad lah. Kira korang boleh macam workout lah dengan this vacuum, boleh build muscle jugalah kan. Sebab lama-lama macam okey lah, boleh tahan dekat lengur dia tu. But this one also korang tak boleh guna lama-lama. So I think should be fine, tak ada masalah. Kalau korang ada budget lebih, korang belilah this model. Really nice, super nice. Bunyi dia bukan macam vacuum yang lain yang sangat bising. Dia sangat-sangat tak bising, you know. Budak-budak tidur pun tak bangun, macam relax gila. Korang boleh nak vacuum malam-malam, tengah malam buta, tak masalah. Kalau nak bersih kat dalam ni, ada tunjuk ni, dia lock dengan unopen. So boleh buka lah kat sini dan keluarkan semua kotoran yang kat dalam ni. So guys, tengok kotoran dia banyak gila. So itu saja review dari saya. So okey kan, kalau korang berminat nak beli AIRBOT iRoom Cyclone Cordless vacuum, korang boleh check it out, description dekat bawah. Korang boleh beli satu and korang boleh happy kat rumah. Rumah akan sentiasa bersih, no abuks, and korang akan happy tengok rumah best. Okay, kepada para suami pun, para lelaki di luar sana, korang bolehlah hadiahkan this vacuum dekat isteri korang ke, mama korang ke, ataupun makcik kesayangan ke, kakak ke, adik perempuan. Memang akan menyenangkan kehidupan mereka untuk mengemas rumah. Okay, so and this one bukan hanya untuk rumah, korang boleh bersihkan kereta yang korang sayang tu. So kereta tu sentiasa bersih, tak perlu dah nak pergi car wash, boleh vacuum sendiri dah. Okay, and lagi sekarang kita dengan musim COVID, dengan PKP sana PKP sini, so this thing really gonna help you guys, help your house, help your car. Sangat cool. I love this. Okay guys, that's all unboxing and review from me. Daripada 5 star, saya bagi 4.9 star, terbaik. So thank you guys for watching my video. Kepada yang belum subscribe saya, jangan lupa subscribe Raine channel, like, share, comment, dan hit the notification button all for more videos. And I will see you next video. Bye bye.